A program professional training and education for growing entrepreneurs atau Protégé mampu melahirkan lebih ramai usahawan dalam kalangan belia untuk lebih berdaya saing dalam pasaran global, di mana ia akan dilancarkan pada ia dilancarkan pada 28 Januari lalu, menyediakan latihan keusahawanan dan juga kebolehpasaran di bawah seliaan Sekretariat Protégé Kementerian Pembangunan Usahawan. Program latihan yang memberi tumpuan kepada pelajar lepasan sekolah, diploma, ijazah sarjana muda dan ke atas itu turut mendapat kerjasama pakar industri. Menurut Ketua Sekretariat Protégé Nur Ashikin Ismail, pihaknya sentiasa berusaha memberi galakan kepada mahasiswa untuk berani menceburi bidang keusahawanan. Ia katanya bagi membentuk penuntut dan graduan lebih berdikari ketika berdepan cabaran dunia pekerjaan semasa. Dalam Protégé sendiri kita ada banyak program-program modul-modul yang kita pilih sendiri. Sama nak aja nak jadi attachment dulu dengan company untuk belajar, ataupun you nak masuk business accelerator program kita yang kita boleh bimbing untuk jauh, pergi lebih jauh, ataupun yang baru berjinak-jinak baru nak nak belajar nak jadi startup business macam mana di bawah Magic semua kita ada. Dan kalau dia tak nak jadi usahawan, dia memang nak cari pengalaman bekerja dulu, kita ada juga komponen yang untuk employability. Masih lagi kita kekalkan program City Slim sebulan, allow dia RM2,000 sebagai pelatih selama setahun, yang itu pun masih lagi berjalan. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas sesi perkongsian dan slot motivasi bersama agensi Kementerian Pembangunan Usahawan di Universiti Malaysia Pahang di Kuantan pada Sabtu. Program yang turut dihadiri hampir 3,000 mahasiswa Universiti Malaysia Pahang serta pelajar dan orang ramai sekitar Kuantan dianjurkan sempena Karnival Kerjaya dan Usahawan bagi Protégé Reach Out and Awareness. Antara agensi yang terlibat termasuk Tabung Ekonomi Kumpulan Usaha Niaga Tekun Nasional, Pusat untuk Pembangunan Usahawan dan Penyelidikan SEDAR, Yayasan Bank Rakyat serta SME Corporation Malaysia SME Corp. Karnival Kerjaya ini turut disertai 36 syarikat antaranya Harta Lega, Silky Girl, Bas Petronas Chemicals, Mercedes-Benz, Top Glove Sdn Bhd, YTL Corporation Bhd, Vacuum Smelter Malaysia Sdn Bhd, Panasonic dan Prasarana Malaysia Bhd. Protégé merupakan program yang dijenamakan semula daripada program Skim Latihan Malaysia SLIM.